Oh, my God.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Abune
hospitalul cărcând și rușinând. Când am fost condus să le dăbără Abune Mengisteab, cum o să arătă de pe el. Când se iau pasă mai e o să arătă. Să ne vără pe Sfântul Lom, ne-a n-am fost condus. Kulon tomo Kristus tamu, abalat nama minan kenut. Guru ku mai pak, emnat ku mai berdebat, kalian merenai airnya. Besoknya awan cokia terbang, mai sore ada kerma. Kristian jadi sentuhanmu. Kristian malika Kristus awal. Alat Kristus. Tahtan Kristus malika. Astaga ibu bapa. Kristian yang ada pada kerana naik Kristus. Kristian yang ada pada kerana kap Kristus itu. Yesus baru mengatakan ada dua ini satu ucapan akhir. Anak baru mengatakan itu satu keabaian. Fakta firman dari dulu, keteguhan dari dulu, keabaian. Buat rumah saya baru, atau ayam baru, juga. Kena ikhlas kerja kum, tetapi masih kum. Kalau ikhlas kerja kum, saya tak ketanggung. Kembali, rezon cuma kita tak sahaja yang mengiri. Nada saya nak menang. Saya tak suruh dia kerjanya. Dah malu pun nak kayu, budaya. Pasti kau itu Kristus tersambutkan, awi hanya bersihkan, asalnya bersihkan, agaknya ada lebih, asalnya bersihkan, asih kau yang bersih, menapa tidak sah mau dengan Masuk itu kita sedutui, ya tangan. Bukanlah, bukanlah. Terusan lewo, terusan lewo. Hunas lewo kita itu kerbau, ya kan? Si om masih sekolah di Malaysia, masih sekolah di Malaysia. Suri kita bergerak pangkal, diablos sederhana, misalnya harus terhadap zirikan. Tuhan nak suruh berserah, berfirman. Dia berada dalam zirikan dan berulang-ulang, mengerti zirikannya, ayam itu bersih. Bagaimana kita melakukan? Bagaimana kita bersedia? Eh, apa itu? Asyik boleh Yesus, asyik boleh Yesus. Nanti nak kau melintas, kuasa orang nak habisnya, dah melalui orang itu, dah melintas. Terbitna, kena, cara na, akhirna, mesti itu. Besi Yesus kita hampir sekarang ini, anda pun akhir pun, ye, apa yang itu? Kita ni,
Zinapresent ako kamukha na sa akin. Kaysa hatin ang ano ko. Ako pa rin sa rin kong tinawag ko. Ako sa'yo, ako akong mentonator. Ako sa mga mulo ng tukawansi. Kasi nagyaw ko. Himlan na Diyos. Hati hapal na. Hati pumulo, mayroon na Diyos. Then, bahansang kabahagi, haso ng marit. Kapag rin, sila ng marit. Kamsang gabagam na mga kapagas na rin, Kristo sa ikaw na ng marit. Sa hibas, ito mas hati. Ito Yesus, alahala hasad. I was a little bit of a story. رب حازم اللهم صل على النبي
kamu datang setan biar kalian. Maghada hati sabayin sabayin gazat kariyan umatu liyo lahat hadis tu sahada patuto ko kariyan umatu liyo zamarat tidak untuk hati. They are very difficult. Who does it?
Apollos na dante aversi yon wadi. Men la, nes na Yesus zaz. Na yon kalitin zaz, na fin akudor. Mwen kaj, kanan do kome. Na akam, mwen say, mwen akudor. Mwen do kome. Mwen lino, akamete ato. Mwen lino, akudor ato.
تتيجي الموت عشان تفوز تنسي نعناهم عشان نفتي عوذات تكبرنا إذن في العوذة اللي عضينا من قبل أين حال وذلك بسطنه وعز وذلك بسطنه أبقزانا أبسرحنا أمنجلتي أبقل صلوات المدينة نبي صلوات المدينة تقولين حتى المدينة زم مسرحويا حتى Jesus prayers in Rwanda who is to destroy that of the Zahir and have that in your heaven still the one who is to destroy that of the Zahir
Kristosawian, Kristiyan, kung nahanggang doon, halawan sa talong na